Hi guys, welcome back to our YouTube channel 104 Studio. So, hari ni Wawa nak recap semula untuk top 10 Carta Best 30 yang selalu korang dengar bersama Mel Ismail dan juga Fazlidin setiap hari Sabtu dan Ahad. Yang terlepas is okay, Wawa akan recap semula. Sebelum tu Wawa nak bagi tahu dulu, korang kena subscribe YouTube channel Bersama Malaysia, like, comment and share, okay? Alright, sebelum kita masuk untuk nombor 10, kita nak bagi tahu dululah lagu yang terkeluar ialah lagu daripada Ismail Izani, Ada Cara. Jika ada cara. And lagu baru yang masuk untuk melengkapkan 30 buah lagu dalam Carta Best 30, lagu daripada Andy Bernadi, Kais Pagi, Kais Petang. Kais pagi makan. Alright, sekarang barulah kita masuk untuk top 10 dan lagu yang berada di kedudukan nombor 10 yang juga naik 10 anak tangga. Sebelum ni berada di kedudukan nombor 20 lagu daripada Pink Sweat iaitu At My Worst. And orang nak bagi tahu juga yang dia ada rekodkan semula lagu ni bersama Kehlani and diorang ada keluarkan music official di YouTube baru je 4 hari tapi dah dapat lebih daripada 2 juta views. Alright, next lagu ni pun naik 7 anak tangga, sekarang berada di kedudukan nombor 9 lagu daripada Anit, Mungkin Hari Ini Esok Atau Nanti. Alright, lagu di tangga yang ke-8. Lagu ni turun 4 anak tangga. Sebelum ni berada di top 5. Lagu daripada Flow 88, Cikadun. Alright, next di tangga yang ke-7, lagu daripada JC, Nunu Nana. Krasonan Nunu Nana. Alright guys, lagu ni antara lagu yang paling lama dekat Carta Best 30. Lagu daripada Top 80 berada di tangga yang ke-6. Aku Bidadari Syurgamu. Alright, sebelum kita masuk untuk top 5 Carta Best 30, Wawa nak share yang mana salah seorang penyanyi dari kumpulan Blackpink iaitu Rose baru je keluarkan single terbaru dia iaitu lagu On The Ground. Dan lagu ni banyak sangat dapat views, lebih daripada 120 juta views dalam masa 2 minggu je guys. Alright, next di tangga yang ke-5, lagu daripada Kak Mitch ataupun Misha Omar turun 2 anak tangga yang bertajuk Tanpa Rela. Alright guys, di tangga yang ke-4, lagu daripada Kakak Azraf dan juga Jazz, Karma. And kalau korang nak tahu lagu ni, diorang punya buat MV ni berasingan sebabnya Kakak berada di Malaysia dan juga Jazz berada di Indonesia. Tapi bila dikombinkan menjadi satu MV yang sangat wow. Alright guys, next untuk top 3, lagu daripada BTS, Life Goes On berada di tempat yang ke-3. Alright guys, di tangga yang ke-2 ni masih lagi mengekalkan kedudukan yang sama iaitu lagu daripada Hakim Rusli bertajuk Mimpi. And yes, juara untuk Carta Best 30 minggu lepas iaitu daripada Naim Daniel Purnama. Tanya. Alright, so itu je top 10 untuk Carta Best 30 pada minggu lepas. Yang dah terlepas, korang kena tengok video ni and kena subscribe YouTube channel Best FM Malaysia. Tekan bell notification, comment, share and like kalau korang nak masukkan lagu-lagu yang baru. And korang pun jangan lupa undi di www.bestfm.com.my. Jumpa lagi. Bye.